Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, seterusnya kita akan sambung chapter 3 untuk subtopik pattern, which is consists of linear, circular dan mirror pattern. Dan juga kita nak akan lihat macam mana kita nak create reference geometry, iaitu plane, axis, point and coordinate system. Baik. So, kita pergi terus ke slide yang kita perlu ke pattern. Baik. Okay, di sini. So, dalam pattern kita terdapat beberapa lah yang kita boleh buat. Sepertinya satunya adalah linear dan satu lagi adalah circular. Circular tu apabila kita nak buat dia dalam bentuk bulatan lah. Manakala linear dalam bentuk barisan. Okay. So ini adalah pelbagai bentuk yang kita boleh gunakan selain daripada circular dan linear. Kita juga boleh menggunakan mirror. Okay, apabila kita ada satu reference line ataupun reference plane yang kita boleh mirrorkan. Okay, ini table driven. Okay, which is arrangement based on the table of XY allocation from the coordinate system. Baik, and sketch driven, arrangement based on position of point in the sketch. Curve driven, arrangement based on the geometry of the curve. Dan lain sekali adalah curve driven arrangement of full of partial circular path. Tapi kebiasaannya kita akan gunakan mostly linear ataupun circular lah. Baik, so kita akan lihat. Baik. So for example, kita akan lihat sekarang di sini. So katakanlah kita ada satu plane di sini dan kita nak buat dia linear pattern lah. So kita boleh tekan di bawah sini, so dia akan ada pelbagai pattern yang kita boleh buat. Tapi kita akan more fokus ke arah linear dan circular lah. Okay, so kita akan lihat. First, kalau kita pergi pun, kita akan pergi more kepada linear, circular dengan mirror pattern. So first, kita akan pergi kepada linear pattern. So kita klik dulu pada linear pattern. Okay. So sebelum tu, saya ulang balik semula. Saya harap awak dapat tahu lah macam mana kita buat benda ni. So saya buat firstly adalah line di bawah ini. Berbentuk segi empat. Lepas tu saya extrude ke atas. Dan seterusnya saya buat polygon punya shape di sini. Dan lepas tu saya extrude ke atas lah. So ini adalah part yang kita nak kita buat linear pattern tersebut. So kita klik linear pattern. So kita akan lihat direction yang kita nak buat. So basically kalau kita nak buat penuh daripada sini ke sampai ke sini, kita perlukan dua direction lah. Satu direction yang pertama sejajar dengan edge ni, dan direction kedua adalah sejajar dengan line ni lah. So saya klik untuk yang direction yang pertama di sini. Okay, kita dapat lihat anak panah sini dia menghala ke sini. Kalau dia menghala ke sana, kita boleh ubah dia dengan kita klikkan button reverse direction. Baik. So selepas itu, untuk direction kedua, saya pilih direction yang di sini. Okay, so sama jugalah kalau direction dia berubah, kita boleh rotatekan dia dengan reverse direction. Baik. So selepas tu, dia nak suruh kita memilih features yang kita nak buat pattern tu lah. So saya klik pada pattern ni. Okay, secara tak langsung, disebabkan untuk direction yang pertama ni, telah saya buat 10, dia akan ada 10 lah, which is 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, termasuk yang kita buat rujukan yang di hadapan ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, manakala daripada kiri ke kanan adalah 3. So seperti di sini. So kalau kita nak ubah dia menjadi sekadar 7 pun boleh. Okay,
And then kita boleh juga untuk katakanlah pada sesuatu part tersebut kita tak nak. Okay, kita mungkin di sini dan di sini, serta di sini saya tak nak. So saya boleh pergi kepada instant to skip di bawah ni. Saya klik. Okay, di sini, di sini dan di sini. So saya boleh hilangkan dia. And then saya klik OK. So kalau semua dah berhati lah, jarak ni pun kita boleh ubah eh. So kalau 20, 30, kita boleh ubah lah. Begitu juga dengan di sini. Okay, tapi saya rasa saya letak sini 20, saya letak sini 30. And then saya klik OK. So dia akan dapat seperti ini. Itu more kepada linear lah. Baik, so kita akan pergi kepada seterusnya, which is pattern menggunakan circular. Okay, so kita akan lihat pattern yang menggunakan circular. So katakanlah seperti ini eh. So kita dah ada dah satu bulatan yang kita telah esokkan. Lepas tu kita ada satu features di sini. So kita nak buat circular pattern. So kita klik circular pattern, and then dia suruh pilih direction. So kita klik edge ni. Okay, dan selepas itu kita boleh select instances dah yang kita nak. So saya select part yang di sini. So saya boleh ubah dia punya gerakan. Kalau saya nak gerakkan dia daripada kiri ke kanan, boleh eh. Dan dia punya angle daripada sini ke sini adalah 15. Kalau saya nak jarakkan dia kepada 20 pun boleh, just ubah di sini. Manakala saya boleh tambah bilangan dia seperti sini, di sini kedudukannya. Okay, dan sama juga seperti linear. Kalau kita nak instant to skip, so kita just klik bahagian mana yang kita nak skip kalau perlu. Kalau tidak perlu, just tekan OK. Okay, alright. So seterusnya kita akan lihat mirror pattern. So kita akan lihat mirror pattern. So saya akan delete benda ni. Saya akan klik di sini. Saya akan pilih mirror. So saya akan pilih face ataupun plane. So katalah saya nak mirrorkan based on katalah saya buat satu face di tengah-tengah ni eh. So saya kena buat plane. Saya klik di sini ataupun saya klik di sini, and then saya klik OK. So saya dah dapat plane di tengah-tengah ni. And then selepas itu saya akan buat mirror. Saya face dia, saya pilih seperti ini. Face, features to mirror adalah ini. So dia akan mirrorkan dia terhadap plane yang kita lukiskanlah di sini. Okay, itu yang dinamakan mirror punya pattern eh. So kalau yang sini, yang ni kita boleh hidekan dia. Okay, so itu habis berkenaan dengan pattern linear. Now sekarang kita akan pergi kepada how to create reference geometry. So seperti tadi, untuk plane kita kita akan lihat macam mana nak buat plane, exist coordinate system point. Untuk plane saya rasa telah banyak kita lihat how to do it. Mostly kita boleh pilih plane tu untuk buat plane yang berada di tengah-tengah part, ataupun kita boleh beri angle yang kita perlukan. Okay, so kita lihat. Okay, first of all, kita akan pergi kepada reference geometry. Kita klik plane. So kalau kita seperti tadi, kalau kita nak plane tu berada di tengah-tengah ini, so kita kena pilih first reference dia adalah plane ni. Okay, and then second reference, kita pergi ke sebelah sini. Kita akan pergi sebelah sini dan kita akan dapat plane yang berada di tengah lah. Okay, tetapi kalau kita nak buat plane dia berada di referensinya di sini. Okay, so
sama ada dia boleh coincident ataupun perpendicular lah. So dia akan bersudut tegak, okay, ataupun projek itulah dia akan pada edge yang kita pilih ni, dia akan pada pergi pada hujung sini ataupun hujung sini, okay. So biasanya kita akan gunakan mostly kepada dua lah reference, okay. And then ini pun kita tak apa gunakan sangat, so kita delete plane ni. So kita juga boleh buat cuba seperti ini, okay. So kalau kita pilih H1 dan H2, dia akan coincident lah terhadap dua ni, okay. Tapi kita just boleh buat seperti ini, lebih mudah. Plane kita pilih sini dan kita boleh tinggikan atau tidak, okay. Just klik pada face sesuatu part tersebut, okay. So kalau kita aktifkan dia punya angle di sini, sebab kalau kita buat dia 90 dia akan tegak, tapi kalau kita maaf, so okay. So kalau kita nak buat face dia, saya ulang semula, yang mempunyai sudut, contohnya kita klik plane, lepas tu kita klik edge di sini. Dan kalau kita nak plane ni, dia ada angle ke kanan ataupun ke kiri. Untuk reference, second reference keduanya, kita select face. Dan selepas itu, untuk add angle ni, kita boleh main dia punya angle sama ada nak berapa condong. Okay, dalam latihan exercise nanti, saya pun akan tunjukkan lah exercise yang banyak menggunakan plane. So kamu boleh rujuk data tersebut nanti. Okay, so keduanya so saya hidekan lah plane yang tersebut ni. Saya harap kamu dapat lihat. Kita akan lihat macam mana kita nak buat axis. So kita pergi reference geometry, so klik axis. So dia ada beberapa lah, untuk online ataupun two plane, two point, cylindrical, point or face. So first, kalau kita nak pada line, so kalau kita nak buat line sini, dia akan ada lah line putus-putus tu, seperti yang ini yang kamu nampak warna biru ni. Okay, so seterusnya kalau untuk two plane, kamu boleh pilih lah plane mana. Kalau katakan front ataupun top ataupun right, kamu klik right, so dia akan ada satu axis line di sini. Okay, axis sekali lagi untuk two point. So saya ambil point sini dan saya ambil point sini, dia akan ada line seperti itu. Okay, untuk cylindrical, okay, cylindrical kita kena lukis lah cylindrical lah. So katakanlah saya lukis sketch di atas ni. Okay, saya just extrude dan saya klik OK. Okay, saya klik cylindrical. Okay, dia akan ada seperti ini So saya tahu dia punya axis. And then yang terakhir adalah point dan face lah. So katakanlah saya ambil point di sini, lepas tu saya ambil face di sini, front. Okay, so kita dapat lihat axis dia daripada point sini dan bersudut tegak antara point dan front plane yang kita beli tadi. Okay, itu untuk axis lah. Okay, now saya boleh delete lah supaya tak serabut. Okay, ataupun kita boleh pergi kepada contoh yang satu lagi lah. Okay, saya gunakan meter ini. Okay, untuk kali ini saya akan buat macam mana kita nak tambah koordinat sistem pada sesuatu part kita. Katakanlah kita dah buat ni
So sample ni pun saya dah tunjukkan macam mana kita nak buat dalam buat rib. So boleh rujuk balik dalam video-video kuliah saya sebelum ni. Okay, so untuk reference geometry ni, kamu akan nampak koordinat sistem. Okay, so before nak buat koordinat sistem ni adalah digalakkan untuk kita buat point lah. Okay, alright. Kalau kita nak buat koordinat sistem yang dah ada pointnya, seperti pada vertex yang di sini, adalah lebih mudah. Tapi ada kalanya macam kita nak buat contohnya di sini adalah susah untuk kita nak letakkan koordinat sistem tu. So in that case, kita kena ada point. So kita klik point. So kita boleh pilih lah center of face. Okay, kita ada arc, kita ada center of face, kita ada intersection, kita ada projection, kita ada on point. Tapi kita akan pergi kepada center of face. Saya pilih face ini. So dia akan cari automatic center dia yang di mana. So saya klik OK. So saya ada dah point yang pertama. So selepas itu saya pergi ke ada koordinat sistem. Okay, saya klik point ni. Perhatikan paksi X, paksi Y dan paksi Z. Kalau paksi X ni, saya nak dia mengikut laluan yang highlight warna biru ini, dia akan ikut. Kalau kita nak ubah arah, sama ada di atas itu ataupun di bawah lah. So saya nak dia berada di bawah. Y dia pula, saya nak dia berada pada sebelah atas seperti ini. Okay, saya biarkan dulu. Pada Z, saya nak dia ikut seperti ini. Okay, Y, X, saya nak dia ikut seperti line ni lah. Okay, so saya Y dia menegak ke atas, X saya clear sebalik semula ini. Okay, agak sebentar ya, saya clearkan semua balik. Okay, so kalau kita nak buat tadi Y dia mengikut tinggi ni, dia tak boleh sebab dia kena kompromi lah. Tapi saya nak buat dia seperti ini, sebab kalau kita dah tentukan paksi X dengan paksi Z, dia akan jadi seperti inilah. Katalah seperti ini. Okay, saya buat yang pertama. So ini adalah koordinat sistem saya yang pertama. Okay, so katalah koordinat sistem saya nak buat yang kedua di sini. So saya mulang sekali lagi. Saya klik koordinat sistem. Saya klik selection di sini. So paksi X nya adalah di atas ini, paksi Y nya adalah di sini, paksi Z nya adalah di sini. Okay, so saya paksi Y nya adalah di sini, paksi Z nya adalah di sini. Okay, saya boleh ubah kedudukan Y dengan X. Okay, so seperti ini. So saya klik OK. So ini adalah paksi koordinat saya yang kedua. Okay, the reason why kenapa kita nak buat koordinat sistem ni adalah untuk apabila kita nak buat simulasi ataupun kita nak export kita punya lukisan ni kepada AutoCAD ke apa, yang koordinat sistemnya seperti koordinat sistem 1 atau 2 yang kita inginkan. So kita boleh siap-siap buat. So tidak mengikut kepada default yang SolidWorks tetapkan. Okay, so macam mana selepas itu? So kalau kita save as, selepas itu sebagai contoh, kalau saya save as sebagai IGS lah. Okay, selepas tu saya boleh pergi kepada option ataupun kamu boleh renamekan nama dahulu. Tapi jangan tekan save dahulu, tekan pada option. And then selepas itu kamu tunggu dia keluar seperti ini. Okay, pastikan semua maklumat sini okay. And then pada bahagian output koordinat sistem ni, kamu boleh klik sama ada nak pilih koordinat sistem 1 ataupun koordinat sistem 2 yang kita dah buat tadi tu lah. Katalah saya nak pilih koordinat sistem 1, so saya klik OK. Saya pilih tempat saya nak save dan saya save. OK, so secara tak langsung kita dah dapat file kita yang kita save tadi tu.
Baik. So saya harap untuk video kali ini sampai sini saja. So kita telah buat pattern linear, circular dan mirror, dan juga kita telah buat reference geometry untuk plane, axis, point dan coordinate system. Okey, terima kasih. Jumpa lagi dalam video kuliah yang lain.